Niat nak pergi haji, apa yang perlu saya selesaikan sebelum pergi haji? Kalau ada hutang orang, selesaikan hutang orang. Kalau tak nak selesai lagi, beritahu kepada dia, balik haji tu payo. Ha, dia gitu. Jangan bila kita hutang orang, kita pakai tinggal gitu pergi haji. Nak? Ha, jadi kena beritahu kepada orang yang berhutang, kita nak keluar negara. Itu Nabi pesan. Neh. Ha. Di mana tempat saya elok-elok yang boleh saya pergi untuk belajar, dapat berikan bimbingan pada saya dengan sebaik-baiknya. Nak belajar banyaklah dia ni, nak pergi belajar sungguh-sungguh, duduk pondok. Nak? Ha, duduk pondok ngaji sungguh-sungguh. Salah satu syarat solat jemaah iaitu jemaah 40 orang yang mungkin. Tapi setengah pendapat mengatakan mak rempik dan penagih dadah tak kira dalam 40 orang. Minta penjelasan. Bukan masalah mak rempik, masalah penagih dadah. Masalahnya orang yang tak betul semayangnya tak masuk dalam 40. Walaupun dia orang baik. Tak nanti menagih dadah. Nah, dia baik. Nampak? Dalam kapung tu dia baik sekali. Tapi mayang tak juga harga tak anda. Ha, tak boleh bilang 40. 40 ni orang yang semayangnya betul. Biar tak sedap pun baca tapi betul. Ya? Haa.